Tahu ni aku baru je lepas tukar sport rim. So ni lah rupa sport rim aku. So lepas je tukar tu datanglah komen-komen gini katanya tinggi lah, gayat lah, dah macam highlight lah. Aku macam tak faham sangat tapi tak apa. Lepas tu aku pergi salah satu kedai ni nama Cing Tayar kat Gombak ni je. Siapa duk Gombak tahu lah kot. Dekat sini memang banyak gila orang kata aksesoris untuk sport rim lah, tayar, caliper lah, macam-macam lah. So kat sini aku punya pilihan Sport Spring F-Tune. Okay, so inilah rupanya. Aku ambil Sport Spring sahaja. Tunggulah, korang tunggu siap pasang sekejap lagi. Okay, dah siap pasang lah. Walawi lawaknya kita aku. Cantik lah. Okay, dia kalau pasang Sport Spring ni tak adalah rendah sangat. Kalau aku ingatkan dia rendah kan. So basically ni rendah dia okay lah, ngam-ngam lah. Dua jari depan belakang. Dia tak adalah rendah sangat, tak adalah tinggi sangat. Dia ngam-ngam lah. Sedap lah mata mandang untuk tengok, cantik kan. Tak adalah tinggi orang kata macam highlight kan. Ni tak ada dah, tak ada rupa highlight dah. Tak ada highlight facelift dah. Okay, stay tune guys.